Om, kami dari Best Mandarin hari ini akan berkongsi lagi dialog simple Mandarin. 对不起，我不可以帮你。对不起，我不可以帮你。 对不起, ma'af. 对不起, ma'af. 我, saya. 我, saya. 不可以, tidak boleh. 不可以, tidak boleh. 帮, bantu. 帮, bantu. Ni, anda. Ni, anda. Dui bu qi, wo bu kei bang ni. Maaf, saya tidak boleh bantu anda. Okey, itu sahaja perkongsian kita untuk hari ini. Jangan lupa nantikan sambungannya. Terima kasih.